Orang kampung saya rasa memang berbesar hati. Pasal apa saya cakap begitu? Pasal apa kita mengundi pada hari Rabu 9 hari bulan, 10 hari bulan malam kita dah buat doa kesyukuran, kejayaan. Jadi pasal apa makna orang kampung memang berharap ni lah, kalau boleh kerajaan baru ni dapat membela pada kita. Pasal pernah juga macam kata Sabrina Najub dan juga Osman Safian, dia ada datang buat kempen kat sini, dia kata dia akan tolong. Tapi itu pasal tak orang kampung pula. Pasal apa, saya rasa ada lebih kurang dalam 100 lebih orang. Boleh kata kita orang kampung kasih padu pada pilihan raya yang ini. Itulah harapan saya, kalau boleh dapat macam kata pihak kerajaan baru ni dapat menolong. Makna sekarang harapan orang kampung memang besar harapan dia. Pasal apa makna kuang-kuang pun dia dapat duduk kat sini lagi. Sebab bahasa selepas keputusan pilihan raya tu, dia orang berasa senang hati lah, boleh tidur lena jugalah. Kalau tidak dulu memang dalam keadaan ketakutan. Pasal apa benda tu menekan. Saya sebagai wakil penduduk ahli jawatankuasa bertindak bersama rakan-rakan, memang tidak ada mempunyai ketua di dalam kampung inilah untuk kita membawa apa-apa isu pergi ke Parlimen Pulai untuk mengadu langsung. Tak ada layanan lah macam daripada peringkat ketua kampung yang lama. Tapi sekarang ni kita merasa bangga dengan peralihan kerajaan baru sekarang. Kita berharap sangat dapat melakukan yang terbaik lah untuk kita penduduk kampung. Terbaik daripada segi menolong penduduk-penduduk kampung yang sekian lama sudah tertekan untuk perpindahan. Kita berharap sangat dengan kepimpinan baru sekarang ini dapat membela nasib-nasib penduduk di sekitar kawasan Pulai ini. Banyak yang orang-orang Melayu yang susah, yang ditindas. Jadi kita berharap pihak kerajaan baru dapat membela lah nasib kita. Tapi kita masih menunggu lagi lah, tunggu ahli-ahli parlimen yang dilantik yang baru ni untuk kita berbincang. Daripada yang datang kat sini dulu, yang berjanji dengan kita, YB Hall, YB Chiu, Datuk Osman Safian, itu Salihuddin Ayub, sekarang pun dah jadi menteri-menteri. Kita pun merasa bangga dan mengucapkan syabas pada Pakatan Harapan. Saya rasa amat bersyukurlah dengan apa yang telah terjadi ini semua atas kehendak Allah. Sebenarnya memang apa yang kami harapkan itu telah terjadilah. Maka selama ini pun pihak-pihak daripada barisan tidak pernah datang kepada kampung kami. Merekalah daripada pihak-pihak yang bertanding baru-baru ini menang dari pihak Pakatan Harapan. Contohnya seperti saudara Salahuddin Ayub, Osman Safian, Wati Hau, lagi satu lawyer Hassan Karim, dan juga tambah sahabat mereka lah. Dan kebanyakan yang datang sini semuanya telah berjaya dalam PRU14 ini dah. Dan apa yang saya cuba sampaikan dan harapan saya kepada Kampung Bakar Batu Peling, di mana setiap ceramah yang mereka sampaikan, mereka memberi harapan kepada kami agar kampung kami sentiasa terbela, dan diharapkan apa yang telah disampaikan kepada kami itu menjadi kenyataan dan mereka tidak akan lupa apa yang telah disampaikan. Kerana dalam masa PRU14 ini pun kami 100% memberi sokongan kepada pihak Pakatan Harapan. Sekiranya masuk kampung kami pun boleh tengok bendera-bendera yang tergantung, bagaimana kami mencurahkan segala harapan kami kepada pihak Parti Harapan agar sentiasa membantu kami lah. Itulah harapan pada diri saya, agar mereka tidak lupa akan janji-janji apa yang telah dilafazkan ketika dalam nak kata mancing undi taklah, maknanya ketika dia membuat janji-janji terhadap apa kempen lah, janji kempen beliau terhadap kampung kami. Kita memang sukalah kalau boleh pakai Pakatan Harapan
yalah, dia orang pun dah pernah, dulu pun pernah tolong kita. Kalau boleh benda ni, kita di sini dia bantulah, bagaimana yang telah dia bantu dulu pun dengan kita. Dia janjikan kalau boleh benda ni dia kekalkan kat sini, seperti dia cakap kalau sebagainya lain-lain. Semua kalau dipindahkan, dia orang nak kerja apa. Kalau boleh dia nak tempat ni waris sekali macam mana pun boleh, tapi kasih juga kita di kawasan sini juga, ataupun bahagian yang mana ke, bawah ke, yang atas ke, disusunkan semula. Kalau boleh lah. Jadi kat sini penduduk nelayan tak ke mana lah. Seperti yang kerja nelayan tu, kata orang memang di situ juga majoriti diorang. Tak, kata orang tak, macam tak putus lah. Macam diorang kat sebagian nelayan, kalau dipindahkan tempat lain, macam mana diorang nak kerja? Seperti diorang ada perahu segala-galanya, peralatan nelayan. Kalau boleh Pakatan Harapan tolong kita lah, macam mana yang dijanjikan kita dulu. Kalau menang benda ni, dia akan usahakan macam mana pun kita biar dia kekal di sini.